Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, hari ini kita akan masuk kepada subtopik yang baru iaitu 5.2 perwarisan dalam manusia. Cuba lihat ahli keluarga anda. Pernah tak anda perhatikan wajah mereka, bentuk hidung mereka, mata mereka dan segalanya yang ada pada anggota badan? Adakah ibu bapa awak mempunyai ciri yang sama seperti awak? Adakah kamu semua kelihatan seiras? Okey, setiap anak mewarisi ciri-ciri tertentu daripada ibu bapa. Pemindahan ciri ini daripada ibu bapa kepada anak-anak dikenali sebagai pewarisan. Ciri dan trait adalah terma yang berbeza. Jadi, apakah perbezaan antara ciri dan trait? Ciri ialah sifat ketara yang diwarisi dan ditentukan oleh gen seperti warna mata. Trait pula ialah varian bagi ciri khusus yang membezakan antara individu. Jadi, trait untuk warna mata ialah warna hitam, warna coklat dan warna biru. Ciri seperti jenis rambut dan warna anak mata ialah contoh ciri yang diwarisi oleh anak daripada ibu bapa. Ciri-ciri ini diturunkan daripada ibu bapa kepada anak-anak melalui gen. Seperti yang telah kita belajar dalam subtopik 5.1, gen ialah unit asas pewarisan yang terdapat pada kromosom. Gen mengawal ciri tertentu dalam sesuatu organisma. Sepasang gen yang berada pada lokus atau kedudukan yang sama pada kromosom homolog akan mengawal satu trait organisma. Pasangan gen yang berada pada lokus yang sama ini dikenali sebagai alel. Alel boleh hadir dalam bentuk dominan atau resesif. Mari kita lihat. Dalam mekanisme pewarisan, terdapat dua gen iaitu gen dominan dan juga gen resesif. Gen ini membawa maklumat genetik yang menentukan sifat dan ciri. Contohnya daripada ibu bapa turun kepada anak. Dominan alel akan mempamerkan ciri yang dikawalnya dan menutup kesan alel resesif. Alel resesif pula hanya akan menunjukkan ciri yang dikawal apabila alel yang dominan tidak hadir. Oleh itu, ciri resesif hanya akan dipamerkan apabila kedua-dua alel adalah resesif. Jika kita lihat contoh di sini, alel dominan diwakili oleh huruf besar, manakala alel resesif diwakili oleh huruf kecil. Contohnya, T besar digunakan untuk mewakili tinggi dan T kecil mewakili kerdil. Apakah perbezaan antara gen dominan dan gen resesif? Gen dominan merupakan gen yang kuat yang boleh melindungi gen resesif yang berpasangan dengannya. Contohnya, T besar adalah gen tinggi iaitu dominan. T kecil adalah gen kerdil yang merupakan resesif. Jika berpasangan, T besar, T besar dan T besar, T kecil akan menunjukkan ciri tinggi pada pasangan gen tersebut. Gen resesif pula adalah gen lemah yang hanya menunjukkan ciri-cirinya apabila berpasangan sesamanya. Contohnya adalah T kecil dan T kecil yang menunjukkan ciri kerdil pada seseorang individu. Sifat manusia dikawal oleh gen. Contohnya, sifat manusia yang dikawal oleh gen dominan ialah tinggi, rambut kerinting, cuping telinga bebas, rambut berwarna hitam, boleh menggulung lidah, tidak buta warna, iris hitam dan mempunyai lesung pipit. Manakala sifat manusia yang dikawal oleh gen resesif ialah kerdil, rambut lurus,
cuping telinga lekap ke pipi, rambut berwarna perang, tidak boleh menggulung lidah, buta warna, iris biru dan tidak mempunyai lesung pipit. Siapakah orang yang pertama yang menemui mekanisme pewarisan? Ia adalah Gregor Mendel, iaitu dikenali juga sebagai bapa genetik. Dia adalah orang yang pertama yang menemui mekanisme pewarisan. Mendel menggunakan pokok kacang pi berbaka tulen dalam eksperimen beliau tentang kacukan monohibrid. Kacukan ini melibatkan kajian tentang satu ciri pada satu masa, contohnya ketinggian, iaitu tinggi atau rendah. Mendel melakukan kacukan antara satu pokok kacang pi yang tinggi dengan satu pokok kacang pi kerdil. Pokok tinggi berbaka tulen ialah pokok yang mempunyai genotip T besar dan T besar. Genotip merujuk kepada maklumat genetik dalam sesuatu organisma, manakala fenotip induknya adalah pokok tinggi yang berbaka tulen. Fenotip merujuk kepada ciri-ciri fizikal yang dipamerkan pada sesuatu organisma. Apabila dikacukkan dengan pokok berbaka tulen yang kerdil, iaitu T kecil, hasil daripada proses meiosis akan menghasilkan gamet T besar, T kecil. Kemudian gamet ini akan melakukan proses persenyawaan yang mana akan menghasilkan generasi pertama daripada kacukan tersebut. Ia disebut sebagai generasi fil pertama, F1. Generasi ini akan disilangkan dengan pokok tinggi dan kerdil. Sebagai contoh, kita lihat di sini, T besar daripada pokok tinggi akan bersilang dengan T kecil pokok kerdil, yang mana akan menghasilkan T besar T kecil, yang mana merujuk kepada baka yang tinggi. Manakala jika pokok kerdil disilangkan dengan pokok tinggi T kecil dan T besar, ia akan menghasilkan juga T besar T kecil, yang mana merupakan fenotip tinggi pokok tersebut. Jadi, 100% pokok yang terhasil dalam generasi pertama adalah tinggi. Ini menunjukkan sifat tinggi dikawal oleh gen dominan T besar dan sifat kerdil dikawal oleh gen resesif T kecil. Apabila individu daripada generasi filial pertama dikacukkan, generasi filial kedua akan terbentuk. Pewarisan ciri daripada eksperimen Mendel boleh digunakan untuk menerangkan pewarisan ciri pada manusia. Contoh filial generasi kedua adalah T besar akan disilangkan dengan T besar pada induk seterusnya, menjadikan ia T besar. Kemudian T besar T kecil. Dan kemudian T kecil. Di sini kita dapat melihat gen dominan T besar T kecil. Dan satu gen resesif T kecil. Jadi, nisbah genotip adalah bersamaan dengan 1 T besar T kecil, 2 T besar T kecil, 1 T kecil. Manakala nisbah fenotip pula bersamaan dengan 3 tinggi nisbah 1 kerdil. Jadi, kesimpulannya 25% pokok-pokok yang terhasil dalam generasi kedua adalah kerdil. Ciri-ciri ini boleh diterangkan dalam pewarisan ciri pada manusia. Ciri-ciri yang diwarisi oleh seseorang bergantung pada gen yang diwarisi daripada ibu bapanya. Lihat mekanisme pewarisan sifat di bawah ni. Jika seorang lelaki yang berambut kerinting, si besar si kecil, berkahwin dengan seorang perempuan yang berambut lurus, si kecil si kecil,
Apakah kebarang kalian anak yang dilahirkan akan berambut kerinting? Kita boleh menggunakan mekanisme yang Mendel perkenalkan sebentar tadi. Jika kita lihat induk di sini, si besar, si kecil dan si kecil, si kecil akan disilangkan dalam proses meiosis dan menghasilkan gamet. Si besar, si kecil bagi induk bapa, si kecil bagi induk ibu. Apabila mengalami proses persenyawaan, si besar bapa akan disilangkan dengan si kecil ibu. Genotip anaknya menjadi si besar si kecil, si besar si kecil, si kecil si kecil, si kecil si kecil. Yang mana si besar mewakili rambut kerinting, iaitu gen dominan daripada induk bapa, manakala si kecil mewakili gen resesif, iaitu mewakili induk ibunya yang berambut lurus. Jadi, kebarang kalian mendapat anak berambut kerinting adalah 50%. Penentuan seks anak ditentukan oleh kromosom seks yang diterima daripada ibu bapa. Dalam subtopik 5.1, kita telah mempelajari autosom dan kromosom seks. Seorang lelaki dan seorang perempuan mempunyai 46 kromosom. Kromosom seks menentukan seks seseorang sama ada lelaki atau perempuan. Seorang lelaki dan perempuan mempunyai 46 kromosom yang terdiri daripada 44 autosom dan 2 kromosom seks. Lelaki mempunyai 2 jenis kromosom seks, iaitu X dan Y, manakala perempuan mempunyai 2 kromosom seks, X sahaja. Selepas meiosis, sperma akan mempunyai bilangan separuh kromosom induk, iaitu 23 kromosom, sama ada 22 tambah X atau 22 tambah Y. Ovum juga akan mempunyai bilangan separuh kromosom induk, iaitu 23 kromosom, 22 tambah X. Jantina anak bergantung pada jenis sperma yang mensenyawakan ovum. Jika sperma 22 tambah X mensenyawakan ovum 22 tambah X, jantina anak yang terbentuk ialah perempuan 44 tambah XX. Jika sperma 22 tambah Y mensenyawakan ovum 22 tambah X, jantina anak yang terbentuk ialah lelaki, iaitu 44 tambah XY. Kebarang kalian untuk mendapat anak lelaki atau perempuan adalah sama, iaitu 50%. Jika pembentukan kembar seiras pula, satu ovum disenyawakan oleh satu sperma dan menghasilkan satu zigot. Zigot itu segera mengalami mitosis lalu berkembang menjadi dua embrio yang berkongsi satu placenta. Bermaksud, satu sperma bersenyawa dengan satu ovum menghasilkan satu zigot, tetapi dua embrio yang berasingan di dalam satu placenta. Itulah pembentukan kembar seiras di dalam kandungan seorang ibu. Okey, itu sahaja.